Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kita rafakkan kesyukuran kepada Allah Ta'ala di atas segala rahmat dan kurniaannya. Pada petang ini, kita masih lagi diberikan peluang oleh Allah Ta'ala untuk dapat kita menyambung semula bagi pengajian tafsir Juzuk Amma. Dan insya-Allah untuk petang ini kita akan menyambung semula untuk sambungan ayat yang ke 23 Ayat yang ke-23. Baik. Jadi saya akan bacakan daripada ayat 23 sehingga ayat yang terakhir insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Illa man tawalla wa kafar فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Sadaqallahul Azim. Mafhumnya, Allah Ta'ala berfirman, akan tetapi sesiapa di kalangan kamu yang berpaling dari kebenaran serta ia kufur lagi ingkar, maka Allah akan menyiksanya dengan azab siksa yang sebesar-besarnya. Sesungguhnya kepada kamilah mereka akan kembali kepadanya. Selain daripada itu, sesungguhnya tanggungan kamilah soal menghitung akan amal mereka. Baik, jadi daripada ayat yang ke 23 sehingga ayat yang ke-26, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan berkenaan dengan ancaman, balasan dan azab Allah Taala kepada golongan orang-orang yang berpaling daripada kebenaran Al-Quran dan juga mereka yang mendustakannya, serta bentuk azab-azab Allah ke atas mereka yang Allah janjikan di dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, yang pertama kita lihat pada ayat yang ke-23, Allah Ta'ala sebut, Allah menyatakan di antara salah satu daripada sifat yang menyebabkan manusia ini terhalang daripada mendapat petunjuk Allah dan juga sebab kepada kekerasan hati mereka dan matinya hati mereka itu daripada cahaya petunjuk Allah dan menyebabkan mereka itu mati dalam kekufuran. Ada dua sifat yang Allah Ta'ala gambarkan di sini. Yang pertama, kita lihat Allah menggunakan perkataan tawalla. Dalam bahasa Arab, perkataan tawalla ini memberi kepada beberapa ciri-ciri. Untuk kita faham apakah sifat golongan tawalla. Tawalla ni yang pertama adalah mereka yang berpaling daripada kebenaran dengan mendustakannya sekalipun mereka mengetahui kebenarannya. Ini satu sifat yang sangat bahaya, iaitu apabila seseorang itu dia berpaling daripada ataupun enggan untuk menerima kebenaran, enggan untuk menerima pengajaran dan peringatan, walaupun mereka mengetahui bahawasanya peringatan yang telah sampai kepada mereka itu adalah peringatan yang benar, adalah pengajaran yang benar,
namun mereka tetap ingkar dan mendustakannya, maka Allah Subhanahu wa taala menjanjikan padanya akan balasan yang keras. Sebab apa? Sebab dia memiliki sifat tawalla, ya, memiliki sifat berpaling untuk mendustakan atau untuk ingkar sekalipun ia mengetahui kebenaran. Ini sifat yang pertama bagi sifat tawalla. Yang kedua daripada sifat tawalla ini adalah mereka yang berpaling daripada mengerjakan dan menunaikan apa yang telah diperintahkan setelah mana mereka itu beriman. Ini juga satu peringatan daripada Allah. Contoh kalau ada seorang yang Muslim, dia dah beriman, dia dah percaya, dia dah memeluk Islam, tetapi dia tetap berpaling daripada melaksanakan perintah Allah, berpaling daripada meninggalkan larangan Allah. Sekalipun dia telah pun beriman, dia sudah pun beriman, dia sudah pun percaya kepada kebenaran agama Islam, namun ia berpaling daripada mengerjakan apa yang diperintahkan itu, maka itu juga termasuk daripada sifat tawalla. Sifat tawalla yang memberi kepada maksud berpaling. Jadi kita dah sebut dah, yang pertama berpaling itu adalah merujuk kepada mereka yang tahu kebenaran namun mereka tetap ingkar dan mendustakannya. Yang kedua adalah mereka yang berpaling daripada mengerjakan ketaatan, mengerjakan suruhan, meninggalkan larangan setelah mana mereka beriman dengannya. Ini semuanya adalah merupakan sifat berpaling. Baik. Yang ketiga sifat berpaling tawalla dekat sini disebutkan antaranya adalah mereka yang berpaling ini juga termasuk daripadanya adalah mereka yang enggan. Mereka yang enggan untuk mendengar peringatan ataupun orang yang melarikan diri dan menjauhkan diri daripada menerima peringatan dan pengajaran. Ini pun orang yang tawalla. Jadi ada 3 golongan, kelompok golongan tawalla dekat sini. Atau yang memberi maksud golongan yang berpaling. Iaitu siapa dia? Iaitu golongan orang-orang yang dia menjauhkan diri daripada nasihat, menjauhkan diri daripada peringatan, menjauhkan diri daripada beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya bila peringatan nak sampai kepadanya, maka dia akan menjauhkan diri supaya dia tak dengar peringatan itu, supaya peringatan itu tidak sampai kepadanya. Maka ini juga termasuk daripada kalangan golongan tawalla. Kemudian sifat yang kedua yang Allah Ta'ala bagi tahu dekat Nabi SAW bahawa sifat ini juga, wahai Rasulullah, golongan orang-orang yang tidak akan memperolehi baginya petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala selain daripada golongan tawalla tadi, iaitu golongan kafar. Kafar dekat sini memberi kepada maksud kufur. Kufur ni di dalam agama Islam, agama membahagikan kufur kepada beberapa pembahagian. Sebelum tu kita nak kena faham apa makna kufur. Kufur disebutkan maknanya adalah ghita', penutup. Sebab tu bila kita sebut perbuatan itu kufur, maknanya perbuatan itu menutup manusia daripada melihat kebaikan dan kebenaran. Bila seseorang tu dipanggil orang kafir kerana kekufuran dan kesyirikan itu menutup hati mereka daripada melihat tauhid dan melihat kebenaran. Sebab tu dalam Islam perbuatan kufur ini adalah termasuk di antara
perbuatan yang dibahagikan kepada dua jenis. Yang pertama, ia merujuk kepada kufur nikmat, kufur anugerah, kufur pemberian. Ini samalah, kufur pemberian, kufur nikmat, kufur anugerah. Ini maknanya sama. Ya, maknanya kufur ini adalah tidak mengeluarkan seseorang daripada ajaran Islam dan daripada keimanannya. Cuma perbuatan itu lambat launnya boleh membawa ia kepada kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dekat sini menggambarkan kepada kita kufur nikmat adalah merupakan permulaan kepada kufur keimanan. Ya, kufur nikmat adalah permulaan kepada kufur keimanan. Ya, dekat sini yang kita nak kena fahami bahawasanya antara orang-orang yang berpaling daripada peringatan juga adalah disebabkan kerana mereka itu golongan yang suka kufur kepada nikmat yang telah Allah berikan kepada mereka. Bila Allah berikan pada mereka kehidupan, kesihatan, keafiatan, kekayaan, kekuasaan, kerajaan, dan juga Allah berikan kepada mereka pengaruh, lalu bila mereka kufur nikmat kepada Allah, perbuatan kufur nikmat itulah yang menjauhkan mereka daripada kebenaran dan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kufur yang dimaksudkan di sini adalah merupakan kufur keimanan. Yakni kufur kepercayaan dan pegangan. Kufur ini juga adalah kufur yang menyebabkan seseorang itu terhalang daripada mendapat petunjuk Allah dan juga daripada mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan dihijabkan ia daripada ia beroleh kebenaran, kebaikan di sisi Allah taala. Sebab tu Allah kata illa man tawalla wa kafar. Adapun orang yang sama sekali tidak akan beroleh baginya akan manfaat dan kebaikan itu, di antaranya adalah golongan orang yang kafar. Kafar sama ada dia kufur dari sudut akidah dia, ataupun dia kufur itu adalah dari sudut uh, nikmatnya, ataupun dia kufur dari sudut nikmatnya, ya. Jadi boleh jadi kufur nikmat, boleh jadi juga kufur akidah, ataupun disebut sebagai kufur tauhid, ya. Baik, ini adalah punca kepada manusia itu berpaling daripada petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian kita lanjutkan kepada ayat yang seterusnya. Allah Ta'ala memberikan satu ancaman yang sangat keras kepada golongan orang-orang yang berpaling ataupun orang-orang yang kufur ini. Sekejap ya. Aduh, mata saya ni gatal pula. Okey, kita sambung balik. Maka Allah Ta'ala menjawab sebagai satu pembalasan dan janji Allah kepada golongan orang-orang yang berpaling ataupun orang-orang yang kufur ini. Apa kata Allah? Fayu'adzibuhullahul azabal akbar. Kata Allah sebagai jawapan, maka bila kita baca Quran, kalau Allah mulakan satu perkataan itu dengan huruf fa, dia memberi kepada tiga maksud. Yang pertama, memberikan maksud bahawasanya ia adalah sesuatu janji. Sama ada janji kebaikan ataupun janji dekat situ adalah merupakan janji pembalasan. Janji kebaikan ataupun janji pembalasan. Ya. Okey, baik. Kemudiannya, yang pertama, fa yang kedua, kalau kita baca Quran, kita jumpa perkataan fa selain pada maknanya janji, dia adalah memberi kepada maksud. Fa tersebut, huruf fa itu adalah menunjukkan kepada sesuatu yang disegerakan. Maksudnya kalau dia berbentuk ancaman, mana ancaman yang disegerakan.
Kalau dia berbentuk nikmat, maka dia adalah nikmat yang akan disegerakan oleh Allah kepada pelakunya. Dan yang ketiga, fa ini adalah untuk memberi kepada maksud penegasan. Maksudnya Allah Ta'ala nak menegaskan bahawasanya benda itu adalah merupakan benda yang pasti, ya, benda yang benar-benar pasti. Baik. Okay, kita balik semula. Kata Allah Ta'ala, wahai Rasulullah, kalau mereka tu tetap ingin berpaling, kita dah sebut siapa yang berpaling itu, dan mereka tetap ingin kufur kepada nikmat Allah, kufur kepada keimanan, maka kata Allah, biarkan mereka, fayu'adzibuhullah, kerana orang yang seperti ini, mereka hanya senya layak untuk mendapat azab Allah al-akbar. Okey, perhatikan, bila Allah sebut tentang azab, Allah menggunakan fi'il mudhari' atau kita panggil sebagai apa tu present, present tense. Allah gunakan present tense. Maknanya benda yang sekarang berlaku hinggalah ke akan datang. Allah Ta'ala tak kata fa'adzabahullah, tapi Allah kata fayu'adzibuhullah. Maknanya Allah akan azab mereka mulai sekarang sehinggalah bila-bila, forever and ever, Allah Ta'ala akan mengazab mereka. Maka di sini memberikan pada kita beberapa maksud. Yang pertama, Allah nak menyatakan azab, siksaan kepada orang-orang yang berpaling, ingkar dan orang-orang yang kufur ini adalah azab yang kekal dan azab yang berterusan. Sebab tu Allah guna fi'il mudhari'. Sebab Allah nak bagi tahu suatu gambaran azab yang Allah akan timpakan pada mereka ini adalah merupakan azab yang tidak terputus-putus. Maksudnya azab yang sentiasa berlaku, azab yang sentiasa berjalan. Iaitu yang dimaksudkan oleh Allah adalah merujuk kepada sama ada azab di dalam kubur, ataupun yang dimaksudkan pada ayat ini adalah merujuk kepada azab yang tidak terputus itu adalah ketika mana mereka berada di dalam api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ketika mana mereka berada dalam api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Maka dekat sini kita dapat lihat bahawasanya Allah mengancam kepada mereka azab yang berkekalan, azab yang tidak terputus-putus dan azab yang berterus-terusan. Yang kedua, ayat ini juga menunjukkan kepada kita bahawasanya Allah memberikan ancaman kepada orang-orang yang berpaling dan kufur ini, mereka akan tertimpa azab yang akbar, yang paling besar, yang paling berat, yang paling dahsyat, sehingga kan tidak ada orang yang seperti mereka diazab dengan azab sedemikian, ya, dan diazab dengan azab sedemikian. Okey, kita nak tengok apakah bentuk azab akbar yang Allah gambarkan. Kalau kita baca dalam surah As-Sajdah pun Allah ada kata walanuziqannahum minal azabil adna dunal azabil akbar. Akan kami menyeksa mereka dengan azab yang lebih kecil sebelum kami menyeksa mereka dengan azab yang lebih besar. Al-akbar ni azab yang lebih keras, azab yang lebih berat, azab yang lebih besar. Baik. Sekejap ya. Baik. Jadi kita tengok kat sini apakah bentuk azab yang akbar, ya, apakah bentuk azab yang paling besar yang Allah Subhanahu wa Ta'ala janjikan kepada mereka yang ingkar itu. Ya, kita tengok ada beberapa azab yang paling besar kat sini. Yang pertama, azab yang besar itu adalah merujuk kepada azab di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala membinasakan mereka dengan azab yang keras di atas muka bumi ini. Seperti mana Allah membinasakan kaum Ad, kaum Samud, kaum Fir'aun dan tenteranya dan sebagainya. Ya, ini adalah yang pertama, yakni Allah akan timpakan kepada mereka dekat dunia ini
iaitu dengan azab musibah yang sangat besar. Ya, musibah yang sangat besar yang akan mematikan mereka. Ini yang pertama, azab al-akbar. Iaitu bila Allah datangkan bala tersebut, Allah akan matikan mereka kesemuanya tanpa Allah meninggalkan sisa mereka dan kuncunya walaupun seorang pun yang hidup. Allah tidak akan tinggalkan. Ini maksud yang pertama, azab al-akbar. Yang kedua, azabul akbar dekat sini adalah merujuk kepada iaitu azab pada hari akhirat. Azab yang kedua al-akbar dekat sini adalah merujuk kepada azab pada hari akhirat. Baik, apakah bentuk azab yang paling besar yang Allah Taala sediakan untuk mereka pada hari akhirat ni? Antaranya yang Allah Ta'ala sediakan pada mereka azab yang paling berat itu, yang paling besar itu di hari akhirat, ulama telah membahagikan kepada 5 bentuk azab. Yang pertama, ni di hari akhirat ya. Yang pertama adalah azab di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan membakar mereka dengan terik kepanasan matahari di atas kepala mereka. Sehingga kan mereka akan dibakar otak dan ubun-ubun mereka dengan kepanasan matahari dan juga dengan kepanasan air peluh yang panas, yang dipanaskan sehingga mereka akan bermandi dengan peluh yang panas itu. Ini azab besar yang pertama Allah berikan. Azab besar yang kedua yang Allah Ta'ala berikan adalah mereka ini akan sentiasa dekat di samping neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, maknanya mereka ini akan diletakkan di padang mahsyar tapi di tempat yang paling hampir dengan jurang api neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wa burrizatil jahimu lil ghawin. Kata Allah, sesungguhnya neraka jahim itu akan dinyalakan dan ia akan mendekati kepada golongan orang-orang yang ghawin, yakni orang-orang yang sesat dan orang-orang yang lalai. Jadi azab yang kedua bukan setakat matahari atas kepala, tetapi juga Allah Ta'ala jadikan mereka ni duduk paling dekat dengan jurang api neraka, sedangkan bahang api neraka itu dapat dirasai bagi mereka apabila dibuka pintu neraka itu. Bahang api neraka itu dapat membakar dan dapat dirasai dengan kadar jarak sejauh yang disebutkan sebagai 100 tahun perjalanan. Ya, dia punya bahang dia punya kepanasan dia punya asapnya itu boleh melepasi lebih daripada 100 tahun perjalanan. Itu azab yang kedua. Mereka pula duduk di dekat dengan jurang api neraka Allah SWT. Yang ketiga, azab al-akbar yang Allah timpakan kepada mereka itu adalah di mana azab ketika mana mereka menyeberangi titian sirat. Allah sediakan bagi mereka azab al-akbar. Apa azab al-akbar itu? Di antaranya adalah azab di mana di sepanjang api titian sirat Allah Ta'ala itu, Allah sediakan untuk mereka, al-kalalib, anjing-anjing daripada dalam api neraka yang mengejar mereka dan menggigit mereka di sepanjang perjalanan mereka di di titian sirat sebelum mereka tergelincir dan dijatuhkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu gambaran juga yang disebutkan ya. Azab al-akbar. Mereka kena azab anjing-anjing daripada api neraka yang menggigit mereka
selain daripada apa ni, lidah-lidah cabang-cabang api neraka yang membakar jasad mereka sepanjang mereka hendak berjalan di atas titian sirat tersebut, sebelum akhirnya mereka itu akan diambil oleh malaikat penjaga neraka, kemudian dihempaskan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Itu di antara bentuk azab al-akbar yang Allah Taala beri ketika saat berada di sirat. Dan yang terakhir, azab al-akbar itu adalah merujuk kepada azab ketika mana mereka berada di dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Baik, sekejap ya. Okey. Al-akbar, azab al-akbar tu adalah merujuk kepada siksaan di dalam api neraka dalam dasar yang paling bawah, di mana mereka diseksa oleh malaikat Zabaniyah. Ya Allah Ta'ala sebut dalam Quran, alaiha tis'ata ashar. Bagi mereka ada 19 malaikat Zabaniyah, sedangkan satu malaikat Zabaniyah saja besarnya adalah di antara langit dan bumi. Jadi malaikat ni memang malaikat yang Allah Ta'ala tugaskan khas untuk menyeksa ahli-ahli neraka pada saat mereka berada di dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi total malaikat ini sebanyak 19 malaikat yang Allah sebut, tis'ata asyar, 19. Walaupun 19 kita tengok angka tu tak banyak, tapi satu malaikat Zabaniyah saja besarnya adalah di antara langit dan bumi. Jadi bayangkan bagaimana manusia itu dapat melepaskan diri daripada pukulan, daripada hentaman, daripada seksaan yang dilakukan oleh malaikat Zabaniyah. Ya. Baik, jadi Al-Akbar kat sini, yang ketiga tadi saya sebut, iaitu merujuk kepada azab di dalam api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita pergi kepada ayat 25. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Kata Allah, sesungguhnya semua manusia dan semua makhluk iyabahum akan balik bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, yang ni kita nak kena faham dengan betul. Apa maksud ilaina iyabahum? Allah kata semua ilaina, semuanya akan ilaina, semuanya akan datang kepada kami, kata Allah. Iyabahum, semuanya akan kembali kepada kami, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini menunjukkan kepada kita bahawasanya beberapa perkara yang akan dibangkitkan bersama-sama kembali dengan manusia pada hari kiamat. Maknanya nak mengatakan di sana ada beberapa benda yang akan dikembalikan bersama-sama dengan manusia pada hari kiamat. Maknanya bila kita balik ke akhirat, benda tu pun join kita sekali balik. Apa dia? Ada 5 perkara. Tak silap saya kejap ya. Ada 5 tak silap saya. Okey, yang pertama, ilaina iyabahum, yang akan balik bersama dengan manusia, kembali dengan manusia bersama-sama, adalah agamanya. Agama kita. Maksudnya kita akan balik. Allah kata, ilaina iyabahum, kamu semua akan balik kepada aku. Tapi bukan kamu balik seorang, kata Allah. Yang bersama dengan kamu, yang akan balik dengan kamu juga bersama-sama, adalah merupakan agama kamu. Adalah merupakan agama kamu. Maknanya kalau siapa yang mati dalam agama Islam, dia balik, kembali bertemu dengan Allah, agama Islam itu akan bersama-sama kembali dengan Tuhan dia. Kalau orang tu meninggal agama lain, agama lain lah yang akan
dia dikembalikan bersama dengan agamanya itu. Baik, yang kedua adalah sembahan. Sembahan, yang ni patung, statue yang dia sembah tu, itu akan kembali bersama dengan dia juga. Tapi oleh kerana kita menyembah Allah, orang beriman ni dia sembah Allah. Jadi Allah tak kembalilah sebab Allah empunya bumi mahsyar tu. Maknanya bila kita menyembah Allah Ta'ala, ketika itu Allah membawa hamba-hambanya kembali duduk dekat di sampingnya. Itulah untungnya orang-orang yang meninggal dan mati dalam keadaan beriman pada Allah Ta'ala. Tapi kalau dia mati dalam keadaan tidak beriman, maka dia tidaklah melainkan dia akan dibangkitkan, dikembalikan. Di sampingnya dia akan membawa atau dia akan memikul akan patung-patung, berhala-berhala ataupun apa saja benda yang dahulu dia sembah, yang dia taat, yang dia apa ni? Yang dia yakini ataupun yang dia puja, dia akan kembali bersama dengan benda-benda itu. Itu yang ketiga, ya. Agama yang pertama, yang kedua sembahan. Yang kedua, sorry. Yang ketiga, yang akan kembali bersama-sama dengan manusia adalah merupakan amal saleh, amal dan takwanya. Maksudnya semua kebaikan yang kita buat, ya, segala ketaatan dan sebagainya, semuanya akan kembali. Ya, sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat Quran, bahwasanya akan kembali kepada kita semua amalan kita. Tapi kita kena ingat, amalan kita tu bukan yang datang kembali kepada kita pada hari akhirat amalan baik saja, tetapi amalan buruk pun akan kembali juga. Kalau amalan baik saja yang balik jumpa kita di hari akhirat, kita pun asyik senyum je. Sebab yang datang balik kepada kita adalah merupakan alam dunia. Sedangkan tidak, kata Allah Subhanahu Wa Taala, bahawasanya yang tetap akan kembali bersama dengan manusia itu juga adalah merupakan amal-amalnya yang saleh. Amal-amalnya yang soleh. Jadi kalau sekiranya dia ada mengerjakan amal soleh, maka bila dia balik di hari akhirat, maka amal soleh tu akan dikembalikan bersama-sama dengannya, ya. Demikian juga kalau dia mengerjakan amal kejahatan, bila dia balik ke akhirat, amal kejahatan tu juga akan di sampingnya, akan menemaninya, tidak akan meninggalkannya ke mana sahaja ia pergi dan di mana sahaja ia beredar. Sebab tu dalam surah Al-Imran, tak silap saya, Allah kata, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah Ta'ala kata, ingatlah pada hari di mana setiap manusia itu dia mengharapkan supaya dia dipisahkan, dia dijarakkan daripada dosanya itu amadan ba'ida, dengan satu jarak yang sangat-sangat jauh. Seperti jarak bumi dan langit, dia mengharapkan begitu. Tapi Allah kata, wa yuhadzirukumullahu nafsah, tidak. Amalan baik kamu pun, kamu akan berada di sampingnya. Amalan buruk kamu pun, amalan itu juga akan berada di samping kamu. Dia akan dikembalikan bersama-sama dengan kamu. Ya. Baik, yang seterusnya, yang akan dikembalikan bersama dengan manusia selain daripada imannya, selain daripada apa tu, Allahu Akbar, selain daripada amalannya, selain daripada sembahannya, yang keempat antara yang dikembalikan bersama-sama dengan mereka di hari akhirat itu adalah termasuk daripadanya para saksi-saksi. Para saksi-saksi. Maknanya yang akan kembali bersama dengan kita adalah saksi kita. Siapa saksi kita? Saksi kita adalah anggota tubuh badan kita. Saksi kita adalah bumi sendiri. Ya, saksi kita adalah merupakan orang-orang yang saleh, yang menyaksikan kita berbuat kebaikan. Kemudiannya yang menyaksikan kita juga adalah termasuk daripadanya adalah saksi-saksi daripada
manusia, bukan saja daripada saksi itu daripada anggota tubuh badan, tetapi termasuk dalam saksi itu adalah kumpulan-kumpulan manusia yang mereka mengenal kita, yang mana mereka kenal kita sewaktu kat dunia, mereka akan balik di akhirat untuk menjadi saksi. Baik. Jadi itu yang akan kembali kepada manusia. Apa tu? Iman, sembahan, amalan, kemudian adalah saksi. Ya. Kemudian kita ambil ayat yang terakhir, ayat 26, Allah kata thumma inna alaina hisabahum. Yang terakhir sekali Allah memberikan ancaman kepada manusia yang berpaling dan ingkar, bahawasanya kata Allah pada hari akhirat bukan sekadar manusia ini akan dikembalikan tu maknanya dihidupkan kembali supaya mereka dapat dibalas dan dihitung pada hari kiamat. Ya, maknanya Allah akan hidupkan manusia semula di padang mahsyar. Ya, Allah Ta'ala akan bangkitkan dia semula di padang mahsyar. Yang mana dekat padang mahsyar itu, mereka akan dibangkitkan semula melalui tiupan sangkakala yang kedua. Ya, tiupan sangkakala yang kedua. Lalu manusia semua makhluk, manusia, hayawan, jin, para malaikat, semuanya akan dihidupkan balik. Kemudian Allah kata, alaina hisabau. Tujuan apa manusia ni dikembalikan pada hari kiamat? Untuk Allah menghisap dia. Baik, apa makna hisap? Hisap ni memberi kepada 3 makna. Pertama, hisap itu maknanya adalah untuk mengira. Mengira dan menghitung berapa banyak kebaikan dan berapa banyak kejahatan. So, bila Allah bangkitkan manusia di padang mahsyar pada hari akhirat, antara salah satu tujuannya adalah untuk Allah Ta'ala mengadili manusia. Baik, macam mana cara Allah Ta'ala mengadili manusia itu? Adalah dengan cara Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan hitung, akan kira baik dia berapa banyak, jahat dia berapa banyak. Supaya manusia itu menyaksikan sendiri depan mata kepala mereka yang mereka tidak dianiayai oleh Allah, dan mereka apa ni meyakini, ya, dan mereka membenarkan bahawasanya sama ada baiknya lebih banyak daripada jahat atau jahatnya lebih banyak daripada baik. Itu keadilan Allah. Yang kedua, apa tujuan hisab? Hisab ni bukan sekadar nak mengira berapa banyak baik dan jahat. Tetapi hisab ni juga adalah untuk mencari nilai. Ya, mencari nilai. Maknanya kalau daripada amalan dia tu, Allah nak cari berapa nilai sebenar amalnya. Ikhlasnya, khusyuknya, ya, apa ni, patuhnya. Allah nak kira yang tu. Kalau dosa pula, kalau dosa pula Allah SWT nak mencari nilainya itu mungkin dari sudut iaitu bagaimana besar ataupun kesan dosa yang dilakukan itu kepada agama, kepada manusia. So Allah akan cari nilai. Kalau dosa yang dia buat tu memberi nilai yang sangat besar kepada manusia, mudarat yang sangat besar, maka azabnya lebih berat. Ya, so yang pertama, hisab tu nak mencari bilangan. Yang kedua, hisab tu adalah untuk mencari nilai. Dan yang ketiga, ya, di antara salah satunya hisab itu Allah Subhanahu Taala lakukan hisab adalah untuk manusia melihat keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu bagaimana keadilan Allah ketika Allah mengadili hamba-hambanya. Ada yang Allah gandakan pahala, ada yang Allah tukarkan baik jadi buruk, buruk jadi baik, ya. Maka hisab ni juga tujuannya adalah untuk Allah Ta'ala menzahirkan keadilan Allah di dalam penghukumannya, ya. Dan hisab pada hari akhirat manusia ini dia terbahagi kepada beberapa jenis. Yang pertama dipanggil sebagai tanpa hisab. Masuk syurga tanpa hisab. Ni golongan sabiqun muqarrabun. Yang kedua, masuk syurga dengan hisab yang mudah. Yang ni masuk syurga juga, tapi Allah Ta'ala bagi kepada dia hisab yang sangat ringan, hisab yang sangat cepat. Ya, dengan kadar dalam sebagai riwayat hadis kata, hisab yang cepat tu, Abu Hurairah bila ditanya, dia kata
dia adalah dengan kadar solat 2 rakaat saja. Punya cepat. Macam kita sembahyang 2 rakaat betul habis. Habis. Sesimpel itu saja. Kemudian yang ketiga, mereka yang mendapat hisab yang susah. Hisaban asira. Hisab yang susah ni, Allah panjangkan persoalan, lama proses dia, lama dia kena dia soal jawab, ya. Allah sulitkan soal jawab. Baik, yang keempat adalah mereka yang masuk neraka tanpa hisap. Kalau tadi masuk syurga tanpa hisap, ni masuk neraka tanpa hisap. Ini pun satu uh, apa ni kita panggil apa? VVIP juga, tapi bukan masuk syurga, masuk ke dalam neraka, wal'iyadzubillah. Dan yang terakhir, yang kelima, hisab yang Allah Ta'ala adili. Ini dia masuk di dalam hisab jaminan. Dia ada hisab tanpa hisab, dia ada hisab mudah, dia ada hisab payah, dia ada masuk neraka tanpa hisab, dan yang terakhir dipanggil hisab jaminan. Hisab jaminan ni bila Allah Ta'ala hisab kebaikan kita ataupun kejahatan kita. Kalau kebaikan kita tak mencukupi, Allah Ta'ala beri kita ni dijamin. Ya, Allah Ta'ala beri kita dijamin melalui syafaat. Kemudian ada pula golongan yang kalau dosanya lebih banyak daripada kebaikan dia, dia juga ada hisab jaminan. Tadi jaminan melalui syafaat. Kali ini jaminan di mana dosa dia itu akan ditanggung oleh manusia-manusia yang lain yang pernah menzalimi dia. Ini dipanggil hisab jaminan. Yang daripada hisab jaminan ni lah adalah golongan-golongan orang yang muflis, sebab kebaikannya dapat ke orang, kejahatan orang pula kena ditanggung dan dipikulnya. Ya. Inilah perjalanan-perjalanan hisab yang berlaku pada hari kiamat. Ya. Okey, wallahu taala alam. Kita berhenti sekadar di situ. InsyaAllah nanti kita akan masuk dalam surah yang baru, iaitu suratul Fajr. Ya, surah Al-Fajr. InsyaAllah. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi Waalaikumsalam, insyaAllah. Ustaz. Terima kasih. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Salam.